Okey, dekat sebelah kanan saya ni adalah tayar kasar. Tayar kasar ni memberikan grip pada lori apabila memasuk side ataupun atas jalan yang tak rata, jalan yang berlubang, basically masuk side lah. And kebanyakan lori yang menggunakannya adalah lori yang masuk side. Dia memang dapat memberikan banyak grip sebab dia punya lubang-lubang kat sini. Okey, tayar ni kita jual dekat PK Wawasan. So kalau korang nak beli untuk lori korang, boleh je. Make sure pasanglah tayar kasar sebab boleh digunakan dekat almost all surfaces.